Hai, selamat petang. Okey. Hai Indra, hai Di Paula. Okey, saya panggil korang ke saya punya pejabat ni sebab saya nak ucapkan banyak-banyak terima kasih di atas sumbangan korang, di atas pengorbanan korang untuk Kuala Lumpur FA sejak 3-4 season belakang ni. Okey, korang telah menjadi watak yang penting dalam Kuala Lumpur untuk bangkit semula. Tapi disebabkan visi dan misi Kuala Lumpur season lepas dan season ni untuk terus maju, untuk make sure Kuala Lumpur kembali disegani, saya sebagai pengurus pasukan, sebagai head coach perlu mengambil tanggungjawab ini. Okey. Saya tidak akan menyambung korang punya kontrak untuk season ni sebab saya perlu pandang 3-4 tahun ke depan. Saya pun dah ada kita punya visi dan misi yang perlu selaras dengan Kuala Lumpur FA punya visi dan misi. Okay, so saya terpaksa ambil langkah yang saya sendiri berat hati, tapi kita terpaksa. Korang pun profesional, diharap korang faham. Macam inilah kita punya bola sepak. Ada kalanya kita perlu mengambil langkah-langkah yang dianggap kejam tapi amat penting untuk pasukan. Diharap korang faham. Okey, awak Indra, saya rasa awak boleh menceburi bidang kejurulatihan. Okey, try ambil lesen coach. Mana tahu saya boleh ambil jadi assistant saya nanti. Okey, Di Paula, saya rasa awak ada lagi 2-3 tahun yang boleh awak buktikan untuk diri awak. Okey, semoga awak berjaya ke mana saja awak akan pergi selepas ni. Okey, korang berdua tetap saya akan kenanglah sebagai, walaupun semusim saja kita bersama, tapi Kuala Lumpur sampai mati. Hai, selamat kembali ke the first ever series untuk Genji Manager, which is Kuala Lumpur Bangkit. Okey, sekarang kita dah masuk part yang ke-10. Okey, di mana hari ini kita akan memulakan perlawanan pertama kita di kancah Liga Super 2021 yang akan mempertemukan dengan Selangor FA. Di mana kalau korang ikuti, Selangor FA adalah pasukan yang terakhir kita bertemu untuk season lepas di Piala Malaysia. Okey, untuk pembukaan tahun 2021 ni kita bertemu lagi dengan Selangor. Diharap kita boleh balas dendam atas kekecewaan kita dekat Piala Malaysia. Okey, tak nak bawa masa, kita tengok okey friendly kita untuk pre-season. Kita ada lakukan 9-8 friendly, okey semua positif. Okey, kita hanya seri dengan kita punya pemain muda dengan Felkra, dua sama. Yang lain semua kita menang. Okey, 6-0, 1-0, 2-1, 2-0. Okey, minggu lepas kita jumpa dengan MOF, kita menang 8-0. Okey, which is right momentum untuk kita memulakan kempen Liga Super bertemu dengan Selangor minggu ni. Okey, untuk injured 2-3 game semasa pre-season itu, okey, Guy Gunung Boyu injured. Saya agak risau tapi dia sebab pulih. Okey, sekarang sebelum memulakan liga, kita punya pemain muda tengah Timpan Rush ada berbaki satu hari lagi. Dia ada terkehil buku lali. Okey, Anthony Proya, dia nak kembali daripada kejeraan. Okey, masa kita bertemu dengan MOF dia injured, tapi diharapkan dia boleh kembali. Tapi saya rasa bertemu dengan Selangor, saya tak nak ambil risiko untuk turunkan dia. Kita akan gunakan player lain. Dia boleh berehat dekat bangku simpanan. Mungkin kita akan gunakan 10 minit ataupun 15 minit masa terakhir perlawanan lah. Tengok macam mana.
Saya pun seram ni. Seram ada, excited pun ada. Okay, untuk sedia maklum lah, untuk season ni saya hanya ada buat dua pembelian, iaitu Nazmi Faiz dengan pemain muda daripada Penang, Anwar Shawki. Itu pun free transfer sebab saya tak nak buang duit untuk beli player sebab Kuala Lumpur punya finance pun agak merisaukan. Okay, budget pun orang tak ada bagi tahun ni. Okay, kita pun ada hutang RM100,000 lagi. Saya tak nak ambil risiko, tak nak ikut nafsu nak beli player-player sebab hari tu 2-3 minggu lepas Hazwan Bakri dengan Syafiq Ahmad dilepaskan JDT dan orang sekarang tengah free. Okey, kita boleh ambil dengan percuma tapi disebabkan gaji yang orang minta terlalu tinggi, saya tak nak ikut nafsu. So saya tanya tanya dada saya, tanya iman saya, perlu ke nak nak berbelanja? Sepatutnya kita boleh simpan duit untuk benda yang lagi penting lah. Kita perlu perbaiki kita punya facility ke apa ke. Saya rasa squad kita untuk season ni pun agak kuat. Tengok macam mana. Sebab tu kita jual. Sebab tu kita tak sambung kontrak Game de Paula. Tak sambung kontrak Francis Cornell. Tak sambung kontrak Indra Putra. Sebab kan orang punya gaji agak tinggi. So saya terpaksa ambil. Saya terpaksa singkirkan orang lah. Sebab kita nak jaga kita punya kewangan. Itulah saya punya peranan sebagai pengurus pasukan bola sepak Kuala Lumpur. Okey, tak nak buang masa. Jom kita pergi ke Shah Alam. Okey, atas kertas memang semua akan cakap Selangor akan menang lah. Okey, tapi Kuala Lumpur apa? Lawan tetap lawan. Okey, saya macam biasa akan gunakan formasi saya 4-1-4-1 yang saya selesa. Okey, mentaliti kita akan positif. Tengok macam mana Selangor bermain. Okey, back four Zafri Haya, Wan Baimatov dan Muhammad Fauzi. Back four yang saya yakin dia akan dikawal keeper kita Saddam Al-Hafiz. Okey. Ini tricky sikit. Kita punya midfield kita ada Nazmi Faiz dengan Nik Akif. Semua bermain dengan baik. Tapi disebabkan kita punya Anthony Proya ada sedikit injured hari tu, so saya tolak Josu ke bahagian kiri dan saya tarik Guy Gunobayu untuk jadi kita punya striker. Dan bahagian tengah akan ada Nik Akif, Nazmi Faiz dan Miles. Dan bahagian kiri, bahagian kanan kita ada Fakhri Syahrani. Okey, Selangor akan membawa formasi 4-2-3-1 yang sama macam Piala Malaysia tahun lepas. Okey, striker diorang siapa? Muhammad Noor, Hendrik Safari, okay. Gabriel Guerra diorang tak bawa ke? Maybe injured ke apa? Jom kita pergi ke dressing room. Okey, kita akan bagi cakap kita berhutang dengan Selangor hari tu Piala Malaysia. So inilah masanya untuk kita kutip balik apa yang kita lepaskan hari tu. Okey. Tengok ada beberapa orang yang setuju dengan saya. Okey, dan so good luck gang, good luck untuk perlawanan pertama kita di Liga Super. Okey, Selangor 0, Kuala Lumpur 0, perlawanan dimulakan. Oh, excited, excited. Okey. Goal kick daripada Selangor tadi jaya dirampas Kuala Lumpur. Okey, Fakir Syahrani cuma bawa goal. Minit keempat, Ahmad Fakir Syahrani tidak menghampakan saya. Okey, saya sambung kontrak dia hari tu. Walaupun ada 3-4 hari 3-4 hari sebelum tamat kontrak dia, saya solat istikharah dan saya sambung kontrak dia. Dan dia telah membalas kepercayaan saya. Thank you, Lord Fakri. Okey, perlawanan diteruskan. Dah masuk minit yang ke-10. Okey, Selangor masih belum ada lagi jaringan apa serangan. Okey, sekarang corner Nazmi Faiz. Fakir Syahrani, Nazmi Faiz cuba bermain di bahagian dalam kotak penalti. Ni Akif. Oh, dia punya rembatan tersasar belah kanan.
pintu gol Selangor. Wah. Good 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 good. Kita perlu cakap something dekat player, kita perlu encourage encourage. Come on, come on, kita boleh buat lagi baik sikit pada ni. Dah baik tapi kita perlu perbaiki lagi. Boleh boleh lagi. Okey, dah masuk minit ke 25. Selangor ada satu shot dan tidak on target. Okey, come on come on, dah masuk setengah jam. Kita masih menerawi Selangor dengan satu gol kosong. Kita dah ada 8 serangan dan 4 on target. Masih belum ada highlight yang menarik. Okey, itu bermakna Selangor tidak dapat menyaingi Kuala Lumpur untuk separuh masa yang pertama ni lah. Okey, kita perlu cakap dengan player kita, jangan terlalu selesa. Okey, jangan terlalu selesa. Kita masih ada lagi 45 minit untuk kita hadap. Okey, kekal fokus, kekal fokus. Kita perlu cakap dengan kita punya player, concentrate, fokus, fokus. Okey, sekarang corner daripada Selangor. Oh, nasib baik tandukan dia tersasar. Okey, kita perlu cakap dengan player kita, kita perlu bermain buang masa kadang-kadang . Okey. Kita leading dengan pasukan lawan Selangor di tempat lawan. So kita perlu ada mentaliti yang kita perlu bertahan sikit lah. Okey, jangan terlalu excited nak serang. Itu saya punya taktikal lah. Okey. Zafri Yahya macam ada sedikit dia ada banyak buat kesilapan. Saya punya assistant cakap tak apa, kita bagi dia peluang lagi. Kita bagi dia peluang lagi. Taylor Regan, okey, defense Selangor dah ada 2 orang kutip kad kuning. Okey, Selangor melakukan pertukaran, mengeluarkan Syahmi Safari. Okey, sudah masanya kita untuk melakukan sedikit pertukaran. Come on, come on, idea, idea. Okey, kita rasa semua bermain dengan baik. Zafri Haya, dia ada macam sedikit kesilapan banyak buat kan. So kita tukar dengan player muda kita, left back. Kita confirm. Come on, come on, show something, Izzuddin. Okay, player LB kita yang baru, nama Izzuddin. Izrin, Izrin, maafkan saya. Okay, serangan daripada Selangor. Di bahagian tengah dikawal Brandon Gunn. Apa yang Selangor hendak buat? Okey, fokus, fokus, concentrate. Okey, kita berjaya melampas bola Fakir Syarani. Tapi terlalu ambitious, terlalu simpan bola. Tapi Gan Gunung Bayu berjaya. Disebabkan kelekaan keeper Kuala Lumpur. Silap, kelekaan keeper Selangor. Okey, kita tengok ni. Dia nak buat apa? Dia nak lebih nak gelecek. Guy Gunung Bayu berjaya mencuri, membaca gerakan keeper Selangor. Dan sekarang kita dah 2-0. Which is nice, nice. Okay, so kita lakukan sedikit pertukaran lagi. Kita masukkan Anthony Proya, bagi dia sedikit minit permainan. Kita tukarkan dengan Nick Akif. Lepas tu kita naik ke Gegai Gunung Boyu dan tukar position dengan Josu. Okey, Josu kembali ke bahagian tengah. Okey, position kita bermain buang masa lagi. Okey. Dan kita akan teruskan perlawanan. Ada berbaki lagi 15 minit. Okey, please fokus, fokus. Okey, dah 2-0, kita bagilah sedikit pujian dekat player-player kita. Good job, good job. Okay, come on, come on. Please, please. Okay, ada satu lagi pertukaran. Kita tak nak buang masa. Kita tak nak bazirkan kita punya
pertukaran. So kita masukkan kita punya right wing kita, gantikan Flaky Shara ni, player muda juga yang saya beli daripada Pulau Pinang. Kita tengok dia boleh buktikan sesuatu tak, baki lagi 5 minit ni kan. Jangan takut, jangan takut. Teruskan, teruskan. Okay, no pressure, no pressure. Kita dah leading 2-0. Okay, sekarang 4 minit masa tambahan. Okay, 4-4 defense Selangor dah telah mengutip. Dan yes, permulaan langkah kanan daripada Kuala Lumpur. Kita berjaya menunduk Selangor di tempat lawan 2-0. Okay, perlawanan kedua untuk Liga Super. Selepas kita berjaya menang bergaya ke atas Selangor 2-0 di Shah Alam hari tu. Okey, sekarang kita akan melayan kunjungan Terengganu di Stadium Ceras. Okey, macam biasa semua orang predict Terengganu akan menang. Siapa yang akan predict Kuala Lumpur nak menang kan? Kelab yang baru naik daripada Liga Perdana. Semua diorang akan pandang sebelah mata. Tapi kita berjaya buktikan di perlawanan pertama hari tu kan. So kita akan teruskan untuk membuktikan yang kita bukanlah penumpang di Liga Super. Dan kita akan saya akan buktikan untuk perlawanan bertemu dengan Terengganu. Okey. Tapi berita yang tidak sedap sikit, kita punya defender Bian Metov ada sedikit injured hari tu. So dia dijadualkan lagi 2 hari baru dia boleh clear. Tapi so kita terpaksa mempercayai kita punya pemain tempatan lah. Okey, saya Proya dah kembali cergas. Saya letakkan dia kembali ke striker dan saya gunakan Gai Gunung Bayu di bahagian kiri. Dan saya kembalikan Josu ke tempat asal dia. Dan bahagian tengah dikemudi Josu, Nik Akif dan Nazmi Faiz sebagai DM. So saya tarik Miles ke center defender bersama Wan Nadris. Okey, dan kanan masih lagi dengan Fakir Syarani. Okey, saya akan teruskan perlawanan ini. Okey, Terengganu membuat formasi 4-3-3. Okey, kita nak cakap dengan dorang. Okey, good luck dekat luar. Okey, buat macam mana apa yang kita training. Okey, jangan fikirkan takut dengan Terengganu. Kita buat yang terbaik. Okey, gulak-gulak. Okey, Kuala Lumpur 0, Terengganu 0. Kita bermain di Ceras. Okey, serangan daripada Kuala Lumpur bermula di bahagian tengah. Da Silva litak tapi berjaya dicuri Paulo Josu. Cuba membawa, tarik ke belakang. Nazmi Faiz mencari Anthony Proya tapi berjaya dikawal semula oleh Pai Terengganu. Come on, okay. Fakir Syara ni, Mohd Johar kembali mencari Fakir Syara ni tapi tak berjaya. Terengganu bermain dengan kemas. Tapi yes, poyak-poyak. Ada sedikit kelam kabut di bahagian kotak penalti Terengganu. Tapi ni Akif terus datang dan merembat gol. Okay, bermula di sini ke Poya. Tapi ni Akif menolak bola tu dan terus bergolek masuk ke pintu gol Terengganu. Okay, permulaan yang baik. Minit yang kelima, kita berjaya mendahului Terengganu 1-0. Wah, ini yang kita mahu. Permulaan langkah kanan Fakir Syara ni. Dan Yes. Fakir Syara ni memang beast lah. Okay, 2 gol 2 perlawanan. Diharap dekat luar pun performance dia macam ni jugalah kan. Jangan dalam game je. Okay, minit ke 10, 2 gol 2 shot, 2 on target, 2 gol. Permulaan yang baik. Okey, kita tengok perlawanan lain pun. Kedah masih 0-0 dengan JDT. Selangor satu sama dengan Sabah. Okey, ini boleh membuatkan Terengganu ini boleh membuatkan Kuala Lumpur gayat maybe di di minggu yang kedua ni. Tak tahu. Tapi masih terlalu awal, baru minit ke 20. Masih panjang lagi perlawanan. Okey, diharap player kita boleh terus
Fokus. Okay, Da Silva letak. Oh, cantik Saddam El Hafiz terbang menepis bola itu. Okay, come on, come on, gang. Okay, Rico Nigel Miles dilainkan kad kuning atas kekasaran dekat player Terengganu. Okay, sekarang free kick. Oh, itu yang kita tidak nak tengok itu. Babacar Diallo. Okay, hasil hantaran Faiz Nasir berjaya mendapatkan kedudukan. Sekarang Terengganu 1 dan Kuala Lumpur 2. Okey, tidak boleh terlalu selesa. Serangan daripada Litak, daripada Terengganu, cuba mencari Shomatov. Oh, okey, berjaya di clear oleh player kita. Okey, come on, come on, press, press, press. Kita perlu cakap something kat player kita. Show some passion. Come on, come on. Mana semangat kita dekat 10 minit yang tadi dulu kan? Teruskan. Okey, jangan 10 minit je bagus, lain hancur. Itu kita tidak nak. Okey, sekarang Kuala Terengganu selesa mengawal permainan. Okey. Sekarang corner maybe daripada Terengganu. Oh, bukan. Perlawanan diteruskan dan masuk ke setengah jam perlawanan. Terengganu 1 dan Kuala Lumpur 2. Kita masih dengan mentaliti positif. Positif untuk mencari mata yang penting di perlawanan kedua Liga Super. Okey, 2 minit masa tambahan. Diharapkan kita boleh kekalkan masuk ke dressing room. Okey, so kita perlu cakap something dekat player kita. Okey, kita perlu berhati-hati sikit. Semua berjalan dengan baik, tapi saya rasa kita boleh buat lagi baik daripada ni. Betul tak? Okey, so buktikan dekat second half. Come on, come on, come on. Okey, masuk minit. Okey, Faiz Nasir lagi dengan free kick. Oh, nasib baik, nasib baik. Saddam El Hafiz dengan tepisan yang paling bermakna itu. Okey. Kita berjaya dapatkan free kick. Okey, siapa ambil? Guy Guno Boyu. Dan swing dia memang syahdu. Dia punya swing free kick tu terus menejah garing, menejah jaring. Memang clean. So kita berjaya menjarakkan kedudukan Kuala Lumpur 3 dan Terengganu 1. Hasil jaringan free kick daripada Guy Guno Boyu. Nice, nice. Okey, serangan daripada Kuala Lumpur lagi. Ni Akif. Dan maybe penalti. Penalti. Yes, penalti. Guy Guno Boyu mencari gol yang kedua daripada penalti. Selalu tidak menghampakan. Yes. Gol kedua Guy Guno Boyu di perlawanan ini. Dan gol yang ketiga untuk season ni. Which is good, good, good. Okay, perlawanan diteruskan dan masuk minit ke-60. Kita melalui Terengganu dengan 4-1. Wah. So kita perlu bagi sedikit pujian lah. Okay, player kita deserve it. Okay, Terengganu melakukan pertukaran yang pertama, menggantikan Bruno Castanheira. Okay, dah masuk minit yang ke-68. Macam biasa, kita akan melakukan pertukaran, menggantikan sesiapa yang rasa perlu dikeluarkan. Okey, kita rasa Guy Guno Boyu telah bermain dengan baik. So kita akan gantikan dengan player Nabil Lakpi. Okey, lagi kita akan bagi player muda kita peluang, Afzal Akbar, menggantikan ni Akif. Okey, mental position kita akan bermain buang masa. Okey, kita no pressure, no pressure, gang. Peluang diteruskan. Diharap player muda kita berjaya membuat something lah. Okey, free kick daripada kita. Dan kita berjaya dapatkan corner. Nazmi Faiz mencari kepala siapa tapi tidak berjaya. Okey, dikawal semula oleh Terengganu. Come on, come on. Kita dah berjaya dapatkan 13 shot dan 9 on target. Okey, lontaran ke dalam daripada Kuala Lumpur. Nazmi Faiz, Zafri Haya.
kembali nama kan Josu Akbar. Oh cantik. Oh tapi Fakir Chara ni menolak perlahan bola itu. Patut boleh skor tu, dapat hat-trick. Josu dan Nazif Aiz agak kepenatan. Okey, kita akan tukar. Kita ada lagi satu pertukaran. Kita akan gantikan Fukran Azri dengan Paulo Josu. Okey, dan kita akan habiskan game ini. Diharap boleh kekal. Corner Fakir Chara ni. Fakir Chara ni dan okey, dikawal lagi tapi berjaya dicuri. Intercept daripada Pelita Terengganu. Serangan perlahan, tidak membahayakan pintu gol kita. Okey, tapi corner kick untuk Terengganu. Mencari kepada siapa? Okey, kita berjaya clear. Nice. Okey, dapatkan Proya solo ke pintu gol dan serangan dia berjaya ditepis. Corner kick untuk Kuala Lumpur. Fakir Chara ni mengambil tendangan tapi tidak dapat mencari kepala player kita. So 3 minit masa tambahan. Serangan daripada Kuala Lumpur lagi. Come on, come on. Fakir Chara ni, Anthony Proya, Nazmi Faiz, Fakir Chara ni dan gol. Sweet, sweet. Adakah itu hat-trick untuk Fakir Chara ni? Ataupun baru 2 gol? Saya rasa 2 gol. Sebab ada 1 gol masa match yang pertama. So tamat permainan. Kuala Lumpur berjaya mengatasi Terengganu 5-1 kan. Permulaan yang baik untuk Liga Super 2021 ni. 2 game yang terawal. Ini rasa kita boleh jadi kita boleh gayat ni minggu yang kedua ni. Good gang, good gang. Si Kuala Lumpur di perlawanan yang kedua, kita berjaya 200% menang. Dan kita gayat di persadaran Liga JDT di bawah kita, which is memang nice, memang nice. Fakir Chara ni jadi man of the match. Okay, kita perlu bagi pujian sedikit. Okay, kau memang superb depan gol. Okay, kalau kita tengok, kita dah lakukan 2 perlawanan. Okay, macam biasa kita akan bermain offline beberapa perlawanan. Maybe second round bertemu Kelantan United ataupun Klasiko ni kita akan tunjuk. Kita akan tunjuk result je. Maybe kita akan kembali di perlawanan antara Negeri Sembilan dan Kedah ni. Ataupun Kedah dengan Pahang. Tengok macam mana. Okay, saya rasa itu macam itu sajalah. Okey, itu saja untuk video kali ini. Okey, berminat video-video macam ni, berminat dengan Football Manager, jangan lupa tekan like, share dan subscribe. Support perjalanan saya sebagai pengurus pasukan bola sepak Genji Manager. Sentiasa akan upload video setiap hari Isnin sampai Jumaat jam 8 malam. Okey, jangan ketinggalan. Okey, mana korang yang baru nak follow, start daripada awal. Okey, saya akan share description. Okey, kita akan korang boleh share, korang boleh start daripada part 1. Untuk series yang pertama ni lah, Kuala Lumpur bangkit. Masih belum terlambat untuk bersama-sama dengan saya. Okey, itu saja daripada saya. Hari pun hari Jumaat. Kita jumpa hari Isnin minggu depan.